Kementerian Alam Sekitar dan Air meramalkan Kelantan tidak mengalami banjir besar tahun ini. Ekoran purata hujan setakat ini sudah mencapai 68%. Menteri Alam Sekitar dan Air, Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, taburan terkini hujan dicatatkan di negeri itu ialah sebanyak 1,825 milimeter daripada jumlah purata hujan tahunan sebanyak 2,700 milimeter. Taburan hujan di Kelantan kita jangka lah, ini jangka berdasarkan taburan yang sedia ada, insyaAllah dia tidak membawa suatu banjir besar. Walaupun jumlah hujan lebih kurang dalam pada bulan 12 ni lebih kurang berbanding tahun bulan 11, iaitu dari segi jumlah taburan hujan lah. Walaupun persiapan biasalah kita sedia, kita buat persiapan, di samping kita berusaha, kita doa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Namun katanya jika hujan lebat berterusan dalam tempoh 5 jam, kemungkinan akan berlakunya banjir kilat di beberapa kawasan di negeri itu. Beliau berkata demikian ketika ditemui sempena lawatan kerja Menteri Alam Sekitar dan Air KASA di projek penstabilan tebing Sungai Kelantan di Kampung Pohon Celagi, Pasir Mas. Katanya projek berkenaan mencapai perkembangan sebanyak 42.65% berbanding 38.5% mengikut jadual yang ditetapkan. Telefon baru percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.